Alright, Bismillahirrahmanirrahim. So today we are going to learn about part 2 of measuring health and disease occurrence. Alright. Okay, so in this chapter, we will divide into sub-chapters, okay, regarding available sources to measure health and disease, right, mortality and morbidity, and comparing disease occurrence. So for the lesson outcome, to describe, interpret and calculate absolute and relative measures of comparison. Okay, ni yang penting ni, rate and risk difference. Okay, ada odds ratio lah. Apa ni, ada risk ratio lah. Okay, attributable proportion among the exposed and total population and rate risk ratio. So, association. Apa ini association? Kalau kita sebelum ni kita dah belajar from previous lecture that association ni we want to look if there is an association between a disease and then dia punya risk risk factor dia ataupun determinant cause dia statistical relationship between two or more variables. Okay, so variables yang kita ada dalam epidemiology ni adalah dia punya end result dia, which is the disease itself, and also risk factors dia, variable risk factor, determinants dia. Kadang-kadang banyak risk factor, macam contoh lung cancer, we've got risk factors of smoking, genetic, umur, age dan sebagainya. Alright, risk adalah probability conditional or unconditional of the occurrence of some event in time. Okay, probability of individual developing a disease or change in health status over a fixed time interval conditional on the individual not dying during the same time period. Okay, so risk ni lah yang akan menentukan probability dia untuk mendapat disease. Okay, kalau dia ada high risk tersebut, lagi high lah probability dia untuk mendapat disease. Okay, so apa yang kita nak learn today, apa yang kita nak belajar sebenarnya dalam epidemiology ni, first we want to see the relationship or association between the risk and the disease itself. And number two, we want to see either from the risk, okay, what is the most important risk which leads to the disease, and how significant the risk can lead to the disease. Okay, nak tahu sebab when we want to go for the next phase, kita nak tahu bila kita dah tahu sesuatu penyebab ataupun determinant cause for the disease, and then kita want to take action, kita kena tahulah yang mana risk yang paling berbahaya, and we want to to control that, to prevent that. So disease tu tak akan kuranglah berlaku di kalangan penduduk atau population tersebut. So disease ni dia kena ada exposure lah, exposure pada risk dalam satu population yang mana dipengaruhi oleh juga environment. Okay, but sometimes even though the people exposed kan, ada some daripada dia dapat disease while others tak ada disease kan. Dan juga dia tak expose pun, no exposure, but some of them develop disease and some of them do not develop the disease lah, no disease. Okay, so that's why the importance of kita tahu cara nak kira, okay, kita panggil method untuk mengetahui contohnya berapa persen orang yang expose akan dapat disease dan tak akan dapat disease, and tak expose ni berapa persen berkemungkinan probability dapat disease ataupun tak dapat disease. Kalau sama contohnya between exposure and non-exposure, dia punya ratio dia 1/1 lah, contohnya 1 lah ratio dia, maknanya disease tu bukanlah disebabkan exposure tersebut, ataupun orang tu tak ada disease, dia expose kepada benda risiko tu, dan certain tak expose tu pun dua-dua tak dapat disease. So tak ada relation, tak ada association lah antara dua-dua tersebut. So there must be some kita panggil systematic calculation, yang mana dalam epidemiology ni kita can figure out, okay, the relationship between these variables antara exposure not exposure, and either they will get the disease or not. Okay, so ini yang kita panggil association. Alright, okay, so kita back balik pada study design yang kita ada belajar in the first topic.
Okay, study design ni ada kita look from bigger picture lah. Kita tengok balik daripada atas. Study design ni kita ada dua, qualitative and quantitative. So epidemiology selalunya dia melibatkan quantitative. We main dengan nombor, we play with numbers. Okay, so quantitative ni pula ada experimental and observational. Experimental selalunya epidemiology dia pergi dekat observational lah. Experimental ni kita dah approach kepada subjek tersebut, sama ada animal ataupun kita nak develop drug trial ataupun clinical trial. So to experiment. While observational ni kita hanya melihat kepada mungkin data yang kita dapat lah daripada klinik, hospital atau ada sources yang kita dah belajar sebelum ni. Okay, from observational pula we've got here cross-sectional and case control and cohort. So ada tiga-tiga perbezaan, ada perbezaan lah antara ketiga-tiga jenis design ni, dan ada each of them also leads to ada kepentingan dia. Okay, in what kind of research we want to apa yang kita nak cari, either kita nak cari odds ratio ke ataupun risk difference ke. So benda-benda tu kita kena design study yang mana yang sesuai untuk apa, untuk outcome yang kita nak cari. Alright. So kita first start sekali dengan cross-sectional study. Okay, cross-sectional study ni karakteristik dia detects points prevalence, relative conditions allow for stratification. For example, investigate the magnitude of endemic goiter in rural areas and its association with poor mental development. So, effect measure yang kita guna adalah dalam untuk cross-sectional study, kita pakai prevalence. Okay, prevalence yang mana kita tahu, kita nak look what, kita nak come up with the answer to the question, what's the problem, how common it is, what's the problem in the community. Okay, so cara dia, office workers in companies X, for example, okay, kita tengok dalam population yang kita nak tengok, okay. And then we gather data on exposure, ergonomic risk factors and disease, bagi contoh MSD. Alright, so dia punya outcome dia adalah musculoskeletal disorder, okay, MSD. And then kita nak tengok apa risk factor dia, which is here is the ergonomic. Okay, so daripada tu kita bagikan dua lah, ada sama ada disease tu dia ada ataupun tidak, have musculoskeletal disorder ataupun tidak. Okay, and then kita yang ni ya. Okay, daripada study population kita bagi dulu dua case, sama ada yang dapat MSD ataupun tidak. Okay, daripada case tu kita bahagi dia pula yang mana expose kepada risk dan mana tak expose. Daripada control tu yang tak ada case, yang mana expose dan juga yang mana non expose tu the risk factor. Okay, so cross sectional study ni they just give you macam persen sahajalah, berapa orang yang ada cases, berapa ada control. Okay, kita nak tahu dia punya allows for stratification, nak tahu magnitude dia, nak tahu dia punya bilangan dia. Okay, so to give a brief idea about that. Okay, so effect measure yang kita guna adalah prevalence. In case control study, okay, case control maknanya kita detect dengan case dahulu. Maknanya kita start dengan case, maknanya kita start dengan disease tu dahulu, and then kita nak control dia, kita look for the risk factor. Dia ini lebih kepada kita panggil, kita nak cari dia, kita dah lebih analytical, yang mana kita nak looking for the risk factor yang menyebabkan disease tersebut. Kita nak kaji kaitan dia. Alright, sebagai contoh, ni ada two sources population. Okay, starts with identifying cases dulu. Kita kena identify case dulu and follow with match control group. Okay, yang kita bagi dua, yang satu control yang tak kena disease, yang satu kena disease. Okay, sebagai contoh, there was an increase in occurrence of brain tumor among the workers in the factory. Investigate the possible factors that may be associated with the occurrence of brain tumor. Okay. Right, masa ni sebagai contoh lah, yang macam tadi prevalence tu, data tu semua dah ada. Bukan data dah ada, you just nak tahu dia punya magnitude saja, nak tahu dia punya bilangan-bilangan sahaja. Okay, but in case control study,
Okay, contohnya dalam satu apa nama dia case ni, dalam factories tu dalam factory tu ada brain tumor. Okay, so you looking for, bagi dua dulu. Okay, antara workers tu berapa orang yang ada brain tumor, ada disease dengan tak ada disease, disease and non-disease. Okay, tapi kita tak tahu what factors yang contribute dia. Okay, daripada disease tu kita patah balik ke belakang. Okay, nampak ni, daripada group of interest, dia kita panggil retrospektif. Kita macam investigate lah, macam kita macam mana you nak cakap, you ni macam investigator dalam case control. Macam berlakunya satu pembunuhan, okay, but then you nak tahu siapa yang bunuh. Konsep dia yang sama, you tahu satu disease, but you nak tahu apa yang menyebabkan disease tersebut. Sebab kita tak tahu apa yang risk factor yang ni. So apa yang kita tahu, orang ada brain tumor. So cara you nak buat, you look for siapa yang ada disease tu, okay, and then you patah balik, take histories, benda yang lama. Okay, take histories, okay, contohnya mungkin yang ni kita akan bagi pula expose berapa orang, non-expose berapa orang. Okay, yang tak kena ni pula, yang tak ada disease, expose berapa orang, non-expose berapa orang. Risk kita certified, contohnya lung cancer, okay, lung cancer, okay, dalam factory tu ada lung cancer, alright. So bila you take history antara orang-orang lung cancer ni, daripada 50 ni, nampak 40 smoking, 10 non-smoking. Dalam comparison group, orang yang tak kena lung cancer ni, you take history dia 30 smoking, 20 tak smoking. So kita tak boleh generally kata smoking leads to cancer, sebab ada orang dia smoke tapi tak develop cancer. So in case control study, we come up with a very systematic calculation, baru kita boleh tahu, oh betul ke smoke ni menyebabkan cancer. Sebab ada orang tak expose, even dia expose dia tak develop cancer. Dan ada orang dia tak expose pun kepada smoke, dia tak smoke tapi dia develop juga lung cancer. Okay, so kita nak tengok probability benda tu untuk dapat disease disebabkan smoking. Inilah dia cara yang kita buat case control study. Dan cara yang kita gunakan, kita punya measures yang kita guna dalam epidemiologi, kita panggil sebagai odds ratio. Okay. Odds ratio kira-kira ni kita akan bincang esok. Apa yang nak saya penjelaskan, explain today is the concept. Bila you faham konsep, you boleh tahu kenapa, why kita guna calculation ni, calculation tertentu untuk mendapatkan penyelesaian lah pada soalan yang kita buat tu. Alright. Okay, tadi kita dah bincang pasal case control. Boleh saya katakan lawan kepada case control adalah cohort study. Cohort study ni adalah you first, daripada risk factor tu, you follow, you nak tengok berapa orang pula dapat disease. Okay, you perhatikan daripada awal, okay, and then you tengok dia. Okay, contohnya orang yang smoke, non-smoke, you pun kaji, okay, tengok berapa tahun, oh orang smoke berapa persen dapat cancer, ada orang tak berapa dapat cancer. Orang yang non-smoke, okay, ikut, oh ada orang dapat cancer, ada orang tak dapat cancer. Okay, so yang ni pula kita nak tengok perbandingan atau risk ratio atau relative risk, perbandingan antara dua risiko tu, yang mana satu sebenarnya lebih berisiko antara adakah orang yang smoke dengan non-smoke ni, yang mana satu sebenarnya berapa banyak kebarangkalian smoking ni berbanding non-smoking ni boleh menyebabkan kanser. Dia macam kita kaji pula antara risiko dia tu, berapa banyak lebihnya risiko satu ni berbanding risiko dua yang boleh menyebabkan kanser. Manakala dalam case control tadi kita nak tengok orang yang dapat disease tu, okay, kita start with the disease. Yang ni kita start with the risk factor. Okay. In case control case, kita ingat kita start daripada disease, kita nak tahu probability dia dapat disease, either smoking or not. In cohort study, kita start daripada risk, kita nak tahu antara dua risk ni yang mana develop to the disease. This sounds macam sama tapi dia sebenarnya lain lah. Okay. So in cohort study characteristic starts with a healthy population, contohnya follow up the groups with and without exposure and observe the outcome. Contohnya inilah, smokers and non-smokers. Kita pun follow over time selama 2 years ke, 3 years ke, 4 years ke. And then kita tengok, oh ada yang kena disease, ada yang tak kena disease. And then kita compare outcomes.
kita boleh tahu ada tak perbezaan risiko yang orang smokers dengan non-smokers untuk menyebabkan disease tersebut. Okay, so effect measure yang kita guna adalah incidence or risk ratio ataupun nama dia relative risk. Okay, ini kita juga akan bincang pada esok hari sebab benda ni kita perlukan in detail dan cara kira yang step by step. If you follow the step, soalan macam ni keluar pun you akan boleh jawab. It's all about nanti bila soalan tu dia akan beritahu situation, okay, macam mana, apa case control ke, cohort study ke, and then how you calculate what effect measures you want to use, what ratio or risk ratio, sama ada or ratio ataupun risk ratio, relative risk. Okay, so sama juga macam gambar dalam ni. Okay, sama lah macam atas ni, population of interest, exposed, non-exposed, yang mana satu exposed to the risk, yang mana satu exposed to the tak ada risk, and then siapa yang kena outcome atau disease tersebut, ada yang tak kena. Okay, so dia punya study tu daripada sini, daripada onset of study, dia pergi ke dia time dia ke kanan lah, macam ni. Kita panggil prospective study. Maknanya kita lihat prospective, kita lihat ke depan. Okay, manakala untuk yang tadi tu, yang case control dia retrospective selalunya, yang mana daripada disease kita nak look for the risk factor. Okay, alright. Okay, so basically bila kita nak apa nama dia, nak mengira, okay, the basic first thing you have to do is you have to draw the table first. Sebab ada dua benda yang kita nak tengok. First, the disease status, outcome dia, and the risk factor status. Risk factor yang menyebabkan, determinant yang menyebabkan disease tersebut. So disease tu kita ada present dengan absent, sama ada dia develop outcome dia tu ada disease ataupun tidak, atau dia expose kepada risk factor tu, present ataupun absent. Okay, so kena ingat baik-baik table ni. Tak susah pun nak ingat. Okay, setiap kali jumpa soalan, buat table dulu, and then you buat A, B, C, D. Alright, daripada 2 times 2 table ni, you buat present, ada disease dengan exposure A, ada disease tak ada tak ada disease, ada exposure B, ada disease tak ada exposure C, tak ada disease tak ada exposure D. Okay, nanti ada formula dia, you kena kira AD bagi BC, dan ada A plus A per A plus B per C plus C per C plus D per inilah per itu, and then even you tak macam susah sangat nak faham the concept, tapi when you know how, macam you tahu macam mana nak kira, macam mana you nak masukkan nombor nombor-nombor dalam ni. Okay, bila dia bagi maklumat sekian-sekian, ada oral disease tapi dia expose berapa nombor ni. You tahu macam mana nak masukkan, you tahu cara formula nak guna, you tahu nak kira, settle untuk topik ni. Alright, it's very, saya kata dia tak adalah mudah sangat nak faham, tapi once you dah faham, dia sangat mudah. Okay, so macam ni lah tadi. Ni sebagai contoh. Okay. Construct 2 times 2 table based on this information. Office workers in company X. Alright. So dalam saya lukis lah kat sini. Alright. Kita ambil pen. Okay. Mula kita buat table. Nampak kan ni? Nampak ke? Nampak. Okay. First kali kita buat sini disease. D-I-S lah saya buat. Yang ni non-disease. Okay. Nampak? Sorry lah uduh sikit. Okay. Yang ni you buat. First kali you kena buat macam ni. Disease, non-disease. Alright. And then sini ada risk factor. Risk, non-risk. Betul? Okay. Alright. So yang ni, dalam ni, okay, in this ni, gather data on exposure, ergonomic risk and disease, musculoskeletal disorder. Okay, what are the disease? Apa outcome dia? Anyone? Apa outcome dia? Outcome dia apa? Musculoskeletal disorder. Betul tak?
Betul tak Danish? Danish Aimani, betul? Kan? So, inilah dia punya ni. Sama ada MSD, disease ni lah. Saya buat MSD ya. MSD disease. Dengan non-MSD disease. Yang ni ergonomic, ER lah. ERG. Ergonomic risk dengan non-ergonomic risk. Okay. So, bila yang ni tulis high ergonomic risk score dengan dia ada apa? Dia ada MSD dan dia juga ada ergonomic risk. Okay. So, ada MSD, ada ergonomic risk. Yang ni lah table dia. Nanti kena isi lah nombor ni berapa. Sekian. Okay. Ada high MSD and low ergonomic risk. Ada MSD but low ataupun kurang lah. Sini saya buat no lah. Okay. Tapi sebenarnya samalah low ergonomic risk. Dia duduk kat sini. Ni semua ada in value ni sebenarnya. Nombor. Okay. Having low MSD score and high ergonomic risk. Berapa bilangan dia? Low MSD score, high ergonomic risk. Maknanya dia tak ada MSD punya disease lah. Low lah lebih kurang. High ergonomic risk score tapi dia ada risk. Dekat sini exposure. Yang ni low MSD score and high ergonomic. Yang ni silap ni. Low ergonomic risk score. Salah ni Ini dua-dua low ni. Low MSD score, low ergonomic risk score. Okay, yang ni betulkan bawah ni. Okay. So, ini semua nanti akan bagi dalam bilangan. And you bila buat macam ni, you tahu yang ni adalah A, yang ni adalah B, yang ni adalah C, yang ni adalah D. So, nanti dia ada formula dia A per D, B per C. You kira-kira, you dapat odds ratio sebagai contohnya. Atau risk relative, risk ratio. A per A plus B per C per C plus D. And then you got risk ratio. Then daripada risk ratio, you tolak 2 dapat risk difference. Esok itu kita akan ajar lah. But the basic important thing, you tahu macam mana nak develop table ni. Okay. Alright. Okay, sama juga dia table untuk case control sama juga. Okay. Tapi dia dari direction of inquiry macam saya cakap, you ni macam investigator. Daripada case, you nak tahu exposed dengan non-exposed tu certain risk factor. Okay. So, bila kita buat table, okay. Alright. Okay, so yang ni, apa disease dia? Apa disease dia? Brain tumor. Okay, so brain tumor with brain tumor dengan without brain tumor. Betul? So, sini kita buat brain tumor, BP. Yang ni, non-brain tumor. Disease kena duduk atas ni lah. Okay, faham? Alright. Okay, apa risk factor dia? Apa yang dia expose? Yes, exposure to radioactivity. So, yang ni adalah exposed to radioactivity ya, RA. Yang ni non-exposed. Okay, so classify dia kena tahu, kena buat macam ni classify dia. Alright, so nanti berapa bilangan exposed radioactivity, you isi lah exposed to radioactivity yang ada brain tumor. Inilah, betul tak? Okay. And unexposed to radioactivity tapi dapat brain tumor. Okay. Maknanya kat sini. Dia exposed, dia non-exposed tapi dapat juga. Yang ni without brain tumor. Okay. Exposed to radioactivity. Okay, duduk sini. Yang ni unexposed to radioactivity, tak ada brain tumor. Duduk sini. Okay. So, yang ni adalah A. Yang ni adalah B. Yang ni adalah C. Yang ni adalah D. So, dalam case control study, awak nak cari risk relative antara risk yang exposed dengan unexposed. Okay, cara dia nanti dah ada formula dia. Kita akan belajar esok macam nak kira. Tapi, hari ni apa yang saya nak highlight, what I want to stress is how do you want to develop a table. From the table, you can look very clearly macam mana benda tu dia punya association. Dan daripada tu kita come up with formulation. Dia guna nombor tu masuk dalam formula and then kita boleh kira. Okay, that's the concept. Kadang-kadang, dia tak bagi pun nombor yang ni. Contohnya, dia bagi total. Total orang yang expose. Sini sebenarnya ada tambah lagi, ada total.
Contohnya sini dia bagi 100 total orang yang expose. Okay, daripada expose tu ada 20 yang kena disease contohnya. Berapa orang yang tak kena disease? So you kena isi sini lah. Sebab bila you nak guna formula, you mesti ada A, B, C, D ni. Tapi you tak ada B punya nilai. Tapi daripada maklumat yang dia bagi tu, you boleh tahu, oh sini 80. Okay, sama juga. Nanti kadang-kadang dia bagi kat sini ke. Sini pun ada total dia. Total orang yang kena disease, duduk kat sini. Total orang yang tak kena disease, duduk kat sini. And then kalau dia bagi nilai ni, you boleh dapat nilai ni. Macam you belajar mat dululah. Tapi once you tahu macam mana develop table, you can isi mana any blank yang tak ada nilai, and then you can masukkan nombor tu dalam formula, dan you boleh kira lah. Alright. Okay. Cohort study. Sama juga. Cohort study. Kita buat table juga. Alright. Macam ni. Okay. Alamak. Tak cantik. Okay. Masuk sini lah. Okay. What is the disease here? Apa disease dia? Hypertension. Hypertension. Okay. HTN. Okay. Alright. Yang ni non-hypertension lah. Betul? HTN. Okay. Ataupun you nak buat tulis sini hypertension. Yes, no. Ikutlah. Jadi orang faham. Okay. And then, apa dia punya risk factor dia? Eating late night. Eating late night. Okay. Maknanya kat sini, eating late night. ELN. Yang ni, non-eating late night. Okay. So, bila you nak buat tu nanti, dia akan bagi tahu, okay, workers with duration of eating late night, sekian-sekian nombor. So, you tahulah nak isi kat mana. Eating late night yang ada hypertension. Okay, isi kat sini. Yang ni, eating late night without hypertension. Isi kat sini. Yang ni, do not eating late night, ada hypertension. Isi kat sini. Yang ni, without hypertension. Isi kat sini. Okay. Alright. So, cohort study ni, kita daripada risk ni, kita nak tahu dia punya disease. Daripada risk tu macam mana dia develop disease, and then kiraan tu kita nak tahu risk relatif. Kita nak bandingkan antara risk tu, dia punya hubungan antara risk tersebut. Risk ni lah, eating late night dengan do not eating late night. And then yang mana satu yang lebih membawa kepada hypertension. Manakala dalam case control tadi, daripada disease tu kita nak tahu berapa kebarangkalian orang tu dapat disease melalui contohnya smoking ataupun tidak. Yang ni kita lebih nak membandingkan antara risk tu. Yang tadi tu kita nak tahu probability dapat disease daripada risk tu. Okay, kalau boleh faham baguslah. Alright. Okay, so today we are going to learn about odd ratio, or we call it as OR. So odd ratio usually used in case control studies. Okay, so it provides a rough estimates of the risk ratio. Okay, so basically in odd ratio, the formula that we use is odds of exposure among cases, and then we divide it to odds of exposure among controls. Okay, so kita nak tengok kebarangkalian exposure among yang ada case, dan dibandingkan dengan kebarangkalian exposure among yang tiada case lah. So nak tengok to give a brief idea, rough estimates of the risk of the disease. Okay, so yang ni it used in a case control study. So just to refresh our mind about what we have learned yesterday. So what is case control studies? Anyone? What is case control studies? Anyone to answer the question? Any volunteer? Siapa ingat semalam apa beza case control dengan cohort study before we go further? Okay, saya panggil lah. Nur Nadirah Najwa. Okay, what is case control study and what is cohort study?
Yang awak faham je? Cohort study tu dia incident hazard ratio. Kalau cross study tu prevalent. Macam mana caranya? Effect measure for cohort study tu incident risk ratio. Kalau cross study tu effect measure dia prevalent. Tak, ini antara case control dengan cohort. Case control study dengan cohort study. Cuba describe apa itu case control and then describe apa itu cohort. Yang you faham. Kalau case control study tu jenis study yang ada dua group yang membezakan outcome. Okay, sama ada either disease atau tak ada disease contohnya. Okay, and then kalau cohort study tu cohort study dia concern dengan frequency of disease in exposed and non-exposed individu. Okay, tak apa. I try. Thank you. Never mind. It's okay. Thanks. Alright. Basically, in case control study, it's like from the kita tengok daripada keyword dia, case control maknanya dalam satu community tu, when we've got kita identify, kita tahu ada case either disease or not, or the positive outcome or tak ada outcome, and then we want to look for the risk factors dia, the determinants dia. So it's like a retrospective means that kita ni macam apa kita panggil, macam investigator lah. Kita nak look out for the risk factor yang menyebabkan case tersebut. So daripada case kita ke belakang untuk mencari dia punya determinants or risk factors. In cohort study, kita mengikuti perkembangan population tu, alright, from early, and then kita tengok daripada risk tu which one yang develop disease, which one yang tak develop disease. Dia kita panggil macam prospective study. Dia ke depan. Study dia daripada orang tu tak kena, belum lagi kena disease, and then we follow up dia sampai kita tengok yang mana satu yang kena disease, yang mana satu tak kena disease. Okay. So basically that's little bit difference lah about case control and cohort study. Okay. So in case control study, usually kita guna calculation odd ratio ni lah. Okay. Never mind kalau you tak berapa faham case control cohort tu, at least you got the idea. Okay. And then you know what type of calculation we use. Okay. That's all yang penting lah dalam topik ni. Okay. We go back to this slide. Okay. So nak kira odd ratio ni adalah odds of exposure among cases. Bahagikan dengan odds of exposure among controls. So basically kalau kita ikutkan dengan daripada formula ni, dan kita basekan daripada table ni, semalam saya dah explain sangat panjang berkenaan table and how we want to do the table. Okay, hopefully you all boleh ingat lagi lah. Okay, 2 times 2 table. So kalau ikutkan ni odds of exposure among cases, bila kita nak carikan exposure odds untuk among cases ni, kita buat A per C. Makna dia dalam orang yang ada case, okay, berapa ramai yang expose kan dibandingkan dengan orang yang tak expose. So A per C. And then kita bahagikan odds of exposure among controls. Okay, dalam orang yang control atau absent of the disease, berapa yang expose, kita bahagikan dengan berapa yang tak expose. A per C, B per D. This is the asas dia. Asas calculation dia macam ni. Okay. Kalau kita ikut hukum konsep calculation matematik, kalau kita A per C bahagi dengan B per D, alright, saya tulis kat sini macam kita buat macam ni. A per C, awak nak bahagikan dengan B per D. Cara dia, kalau you nak, okay, kalau ni
konsep asas matematik Okay. If you want to nak selesaikan masalah matematik ni, you akan buat A per C kalikan dengan terbalikkan D per B. Kalau you all ingat lah belajar matematik punya dulu macam mana kalau bagikan dalam bentuk pecahan. Bila kita nak bagikan pecahan, alright, we have 2 times dan ni kita kena oppositekan. Atas yang bawah naik atas, atas naik bawah. So, bila kita selesaikan ni, dia akan dapat AD per BC. Alright. So, yang inilah AD per BC. This one is the calculation that we want to use. Kalau awak tak nak ingat yang ni pun tak apa. But, ini saya tunjuk macam mana dapat AD per BC ni. Ini dia punya asas dia. Okay. This one. And then, bila kita tukarkan dalam konsep matematik. Alright. Cara pembahagian pecahan, dia akan kali dengan D per B. A kali D, AD. C kali B, BC lah atau CB. Alright. So, dia punya the calculation will be untuk dapatkan odd ratio AD per BC. So, kena tahu apa punya nilai value for A. Okay. Kena tahu value D, value B, value C. Alright. Okay. Ingat kita betul. Kena tahu, kita tahu kan letak mana A, B, C, D dekat table macam mana. And we want to calculate odd ratio. Cara dia, formula dia adalah AD per BC. Yang penting ingat yang ni lah. Okay, so contohnya ni calculating odd ratio. Kita dah ada outcome sini. Ada yang kena hepatitis A atau no hepatitis A. Exposure dia atau risk dia at shellfish, eat shellfish or did not eat shellfish. Okay. So ada 218, 45, 21, 85, 239, 130. Ini contoh 2 times 2 table. Okay. Ni kalau dia dah bagi siap-siap, kadang-kadang dibagi dalam bentuk what we call penerangan, description, and you have to masukkan lah nilai-nilai value tersebut and then you calculate that. Alright. Okay. So, nak kira odd ratio dia adalah AD per BC. So, A dekat sini kan 218 times 85. Okay. And then we divide BC 45 times 21. So, kira-kira ni you akan dapat 19.6. So, untuk if dia kata kirakan odd ratio untuk ni lah exposure risk untuk hepatitis A. Okay, so dah boleh 19.6. Maknanya dia kebarangkalian orang tu mendapat hepatitis A sebabkan makan egg shellfish ni adalah 19.6. Orang yang makan egg shellfish ni ada berkemungkinan dapat hepatitis A adalah 19.6% berbanding dengan orang yang tak makan shellfish. Macam itulah. Okay. So the odds of getting hepatitis A among people who ate shellfish were 19.6 times as high as among people who did not eat shellfish. Okay, this is we interpret. Daripada data ni barulah kita tahu kita boleh give early conclusion. Contohnya dalam kes orang yang maknanya orang yang makan shellfish ni kebarangkalian dia untuk mendapat hepatitis A adalah 19.6 lebih berbanding orang yang tak makan shellfish. So kita tahu banyak beza tu, maknanya memang sangat-sangat berisiko lah berbanding orang yang tak makan. Okay. Alright. So interpretation of OR. So kalaulah odd ratio dia tu adalah sama dengan nilai 1, maknanya dia contohnya macam shellfish tadi, orang yang makan shellfish ni sama je dengan orang yang tak makan shellfish, maknanya tak ada beza. Maknanya risk dia dua-dua tu adalah sama, tak ada beza. Tak ada yang lebih berisiko. Maknanya you makan ke shellfish, you tak makan ke shellfish, you either get the hepatitis A. Okay, kalau nilai dia 1 lah. Tapi kalau lebih daripada 1, maknanya dia ada increased risk in expose ataupun outcome group tu lah. Macam tadi kita dapat lebih daripada 1 which is 19.6 tadi kan. Maknanya dia kita dapat tahu yang orang yang berekspos tu lebih tinggi untuk dapat penyakit berbanding orang yang tak expose. Kalau kurang daripada 1, makna dia
orang yang expose tu sebenarnya berkemungkinan tidak dapat penyakit berbanding orang yang tidak expose. Maknanya expose tu baguslah. Protective effect of exposure. Okay. Alright. So kalau kita buat dalam statistical analysis, okay, dalam software SPSS sebagai contohnya, kita ada chi-square test ke apa. Alright. Benda ni akan we interpret it as ada tak significant ataupun tidak significant risk tu tersebut, risk tu dalam berbanding risiko yang lain. Exposure berbanding non-exposure. Okay. Kalau the result is not significant, kita tak boleh nak kata benda tu lebih berisiko lah berbanding yang lagi satu. Okay. So, dalam selalunya, in any statistical analysis, kita akan setkan dia punya point dia berapa. Bila kita buat kira-kira, contohnya dalam SPSS, dia akan, kalau less than 0.05, kita kata statistika ni significant. Maknanya, wujud significant. Walaupun kadang-kadang lebih daripada satu, kita kata increase risk in expose. Tapi kalau nilai dia tak capai signifikan, kita tak boleh nak kata dia tu adalah lebih berisiko mana lain. Sebab kadang-kadang lebih satu saja atau lebih dua saja, dia tak memberi gambaran signifikan. So kita kata tak ada perbezaan ketara. Bila ada perbezaan ketara, barulah kita boleh concludekan exposure tu contohnya lebih berisiko daripada non-exposure. Even though kalau OR tu lebih daripada satu pun, tetapi dia tidak mencapai tahap signifikan, okay, dia adalah cara-cara untuk tahu signifikan atau tidak. And we do not go on details. Okay. Tapi bila dia dah, if it reaches its significant level, okay, we can say that there are statistically significant difference between risk of exposure in comparison risk of non-exposure group. Okay. Alright, tapi yang penting, you tahu OR tu apa, odds ratio tu apa, how to calculate it, and kena tahu interpret it, apa dia punya kepentingan dia. Kalau you tahu kira-kira tapi cannot interpret, macam tak gunalah, kan. So you have to know macam mana nak interpret, apa maksud dia. Maknanya macam tadi, orang yang makan shellfish tu 90.6 times higher to get the disease in comparison untuk orang yang tak makan shellfish. Okay. Okay, so confidence intervals of 11 to 34.9 means that 95% chances that the true value is within the range of 11.0 to 34.9. Okay, bila kita baca satu-satu stat ni, more to statistik punya kita panggil istilah lah. Korang dah belajar belum applied statistik? Dah tahu dah kan confidence interval ni apa? So I guess saya jalan laju je lah. Okay. If the confidence interval consists of the value of 1, there is a chance that the true value of odd ratio sama dengan 1 and the association is interpreted as not significant. Okay. Conclusion, people who ate shellfish were significantly having higher risk to become ill than those who did not eat shellfish. Okay. Alright. Okay, kita ada exercise. Kita akan buat sama-sama. Okay. Okay, give a situation here. In 2002, there were 136 people who presented with food poisoning or gastroenteritis reported from 2,000 workers in a plant. All the 136 patients admitted to the hospital. You and a group of researchers would like to investigate the problem so that interventions could be planned. The research findings showed that among the gastroenteritis cases, okay, daripada semua tu, 132 had history of eating in the in-house canteen. Yang makan dekat kantin. Dan another 26 had history of eating from the outside stall. 26 makan dekat stall luar. Among 146 people without gastroenteritis, yang mana control, ada 208 of them had history of eating in the in-house canteen and 76 of them had history of eating from stalls. Okay, first sekali state the study design. Anyone, apa study design kita nak guna? Case control study. Case control study sebab dia dah bagi dengan case dahulu, kan? Dia dah bagi dengan case, dia dah bagi tahu kita gastroenteritis cases berapa. And then apa yang kita nak look out for adalah
antara orang yang makan dekat orang yang makan dekat kantin tu, berapa ramai yang kena, berapa ramai yang tak kena. Orang yang makan dekat stall tu, berapa ramai yang kena, berapa ramai yang tak kena. Okay. So, state the 2 possible risk factors of the gastroenteritis. Apa dia possible risk factors dia? Anyone? Apa possible? Saya dah mention. Baru saya mention tadi. In-house canteen and eat Okay. outside stall. Alright. Ada dua? Okay. Ada dua possible risk factors kat sini. Okay. Which are, the first one adalah eating in the in-house canteen. Eating in the in-house canteen. Makan dekat kantin. And another one, eating dekat outside stalls. So, ada dua possible risk factor. Kita nak tengok. Okay, kita bahagikan dua lah. Kita ambil satu dulu. Dekat risk factor yang pertama, kantin ni. Adakah orang yang makan dekat kantin dengan orang yang makan tak kantin ni, orang yang makan bukan dekat kantin, okay, akan dapat gastroenteritis ni lah. Ataupun orang yang makan dekat stall tu, atau orang yang tak makan dekat stall tu, akan dapat gastroenteritis. Okay, construct 2 times 2 tables and calculate the risk in causing gastroenteritis. Okay, tadi dah jawapan case control. Betul. Eating in-house canteen and eating from stalls. Okay, cara nak buat 2 times 2 table adalah macam ni. Okay, so ada dua table ni. Sebabnya ada dua risk factors. Okay, yang pertama kita nak tengok history eating from in-house canteen. Kita listkan dulu GE, no GE. And then history eating from in-house canteen, yes or no. Maknanya dia expose ataupun tidak lah. And then another table sama tapi yang ni history eating from outside stall. Okay. Describe the association from the tables and conclude your findings. Maknanya association ni kalau disuruh macam ni, maknanya disuruh buat odd ratio lah. So odd ratio ni kita nak tahu association antara risk factor tu dengan disease tu. Berapa berkemungkinan orang yang makan eating house tu dengan orang yang tak makan, berapa persen dia berkemungkinan kena gastroenteritis, dan berapa persen times higher, berapa kali possibility orang yang makan dekat outside stall tu kena GE berbanding orang yang tidak makan. Okay, kita letak dulu. Okay, kan kita dapat nombor kat sini. In 2002, there were 136 people who presented with food poisoning. GET reported from ni. All the 136 patient, maknanya ada 136 orang yang kena GE. So kita dah tahu total dia adalah 136 ni orang yang kena GE. So 136 tu kita letak dekat orang yang kena GE ni lah total bawah ni. Okay, 136, 136. Yang ni pun 136. Okay, faham tak ni? Boleh Boleh ikut tak? Boleh. Alright, good. Okay, so kita tengok lagi nombor apa yang ada. The research finding showed that among the gastroenteritis cases, 132 had history of eating in the in-house canteen. 132 ada history eating dekat in-house canteen. Maknanya dia history eating from in-house canteen, exposure yes. Kita letak dekat sini 132. So daripada maklumat ni, no dia adalah berapa? Kalau kita dah isi ni, kita tahu di sini adalah 4 kan. Okey, tak apa. Kita isi yang mana yang tahu dulu. Alright, so daripada ni juga ada 26 had history of eating from outside stall. Okey, kita dah tahu 26 kat sini. Alright, kita isi lagi apa yang dia bagi. Among 462 people without gastroenteritis, okey, daripada orang yang tak kena gastroenteritis, inch control, maknanya dia 462 ni letak dekat sini lah. No GE, total dia 462. Ini pun 462. Alright, okay. People with gastroenteritis control, 208 of them had history of eating in the in-house canteen. 208 ada eating in-house canteen. Maknanya ni 208 duduk sini. Alright. And 76 of them had history of eating from the stalls. Okay. So, bila kita dah dapat nilai-nilai ni, so kita boleh isi yang nilai yang tak ada, sebab syarat untuk mendapatkan odd ratio, kita nak check semua keberukalian association, exposure, no exposure dengan disease, no disease, kena ada A, B, C dengan D. Okay, so yang kita ada sekarang ni adalah AB je. AB, AB.
C ni kita tak ada. So, kita tak boleh nak buat calculation tersebut lah. So, kena ada data tersebut. Tapi, dengan data yang kita ada ni, we can fill in the blanks here. Kita boleh isi ruang yang kosong ni. And then we go for the calculation. Okay, so yang ni adalah 4 kan. Alright, 4. And then yang ni adalah 250. Okay. Yang ni 110. Okay, and this one 386. Alright. So, the odds of getting GA after eating from in-house canteen, okay, daripada risk factor yang pertama, cara kira dia adalah 132, okay, A per D kali 254, okay, bahagi dengan 208 kali dengan 4 B per C. Okay, jadi jawapan dia 40.29. So, interpretation dia, maknanya for those people who odds of getting GA, yang mana orang yang makan dekat in-house canteen ni ada 40.29 times higher untuk dapat GA berbanding orang tak makan dekat in-house canteen. Alright, kita go yang ni pula untuk history eating from the outside stall. Okay, siapa-siapa boleh kira untuk macam mana kita nak dapat odds of getting GE after eating in the outside stall. Okay, how to calculate it? Okay, boleh kira and then bagi tahu saya berapa jawapan dia. Oh, saya nak panggil nama. So, anyone yang dah boleh jawab? Anyone who can answer the question? 1.2. 1.2. Okay, jom kita tengok betul ke tidak. Yes, 1.2. Okay, so the odds of getting G after eating from the outside stall adalah 1.2 times higher daripada orang yang tak makan dekat outside stall. Okay, kalau kita bandingkan antara dua-dua ni kan, maknanya yang ni 1.2 je. Dia dah dekat dengan 1 kan. So kita tak boleh nak kata signifikan sangat lah. Maknanya antara orang yang makan outside stall dengan orang yang tak makan outside stall ni, history dia, kita tak boleh kata outside stall ni lebih berkemungkinan tinggi untuk mendapat GE berbanding orang tak makan sebab 1.2 sahaja. Kita boleh cakap tak, but it's not. Kalau you kira dalam statistical analysis, berkemungkinan dia bukanlah significant. It has 1.2 times higher, but maybe not significant lah. Sebab sangat-sangat sikit. Alright, so tadi kita dah clear about odd ratio. Boleh faham odd ratio senang je kan? Then how to interpret it. Interpret tu sangat penting supaya you faham apa benda odd ratio tu diperlukan. Maknanya kita nak tengok association antara risk factor dengan disease, risk factor tu expose dengan non-expose, dengan probability dia untuk dapat disease. Okay, berapa times higher orang yang expose berbanding orang tak expose untuk mendapat disease tersebut. Dan dia adalah dilakukan dalam case control study. Alright, kita pergi ke yang lain pula, which is risk ratio. Daripada risk ratio ni kita nak bandingkan antara risk lah sebenarnya. Ratio antara risk, maknanya antara risk tu kita nak tengok relative risk or risk ratio. Okay, used when comparing outcomes of those who were exposed to those who were not exposed. Kita nak compare orang yang exposed dengan non-exposed. Maknanya risk dia tu lah kita nak compare kan. Okay, usually calculated in cohort study. Cannot be calculated in case control study because the entire population at risk is not included in the study. Kalau daripada case control, kita hanya tahu orang yang ada case sahaja sebab then kita nak tahu dia punya risk factor dia. Kalau daripada cohort, kita boleh dah bahagikan orang yang berisiko dengan orang yang tak berisiko, and then kita follow up, kita nak tengok mana satu yang dapat disease, mana satu yang tak dapat disease. So, dia punya population tu lebih menyeluruh lah. Okay, so untuk mendapatkan risk ratio atau relative risk, risk exposed kita bahagi dengan risk unexposed. Okay, kalau yang tadi kita kira odds of exposure to getting the disease dengan odds of exposure not getting the disease kan. Ini cara dia risk exposed bagi risk unexposed. So cara kira dia, kalau tadi kita lebih macam A, B,
macam tadi, kita AD per BC, mana A per B kita bahagikan dengan C per D lah. Mana yang kali ni pula adalah table tu kita classify yang sama, A, B, C, D. Tapi dia punya formula dia adalah A per AB, makna dia orang yang expose ni, okay, orang yang present dengan disease, incidence among exposed, kita cakap makna dia orang yang ada disease, perkan dengan jumlah expose, incidence among exposed, okay. Maknanya A per A tambah B, and then kita perkan dengan C per C tambah D, incidence among exposed. Okay. Alright. So cara kira dia adalah untuk relative risk adalah macam ni. Okay. Manakala yang tadi AD per BC, manakala yang ni A per A plus B, C per C plus D. Okay. Alright. So, okay, calculating a relative risk or risk ratio. Okay, yang ni ada daripada outcome dia. Disease dia hypertension, present or absent. And then smoking exposure dia, yes or no. Alright, so dia dah bagi data 84 dengan 2916. Yang ni 87, 4913, total berapa? Okay, alright. Cuba kira dia punya relative risk dia. Cuba kira berapa banyak smokers were likely to develop hypertension as were non-smokers. Okay. Anyone? Siapa dah boleh kira? Berdasarkan formula tadi. Siapa yang dah dapat jawapan boleh share kan dekat sini. A per A plus B tambah C per C plus D. Ada yang dah dapat jawapan? 1.61. Okey, jom kita tengok. Okey, first kali kita kira 84 per 3000. Okey, jawapan dia ni kalau nak senang kita terus samakan dengan 1000 population lah. Okey, supaya nanti you tak payah nak bahagi tu pun senang sebab you dah samakan dengan dia punya ni. Okey. And then 87 bahagi dengan 5000. Okay. And then kalau kita nak kira dia punya risk ratio adalah 1.6. Okay, 28. Mana-mana kiraan pun betul, janji last dia dapat ni lah. Yang ni dia nak nampak lagi, kita panggil nampak lagi real. Kalau you tak dapatkan dengan 1000 population, interpretation tu tak tepat. Maknanya dia 0.00 berapa people risk of hypertension among smokers. Macam per dengan population. Macam tak, kita interpret tu kurang tepat lah. Tapi kalau you buat per 1000, and then dapat nombor nilai yang lebih besar ni, so dia lagi tepat dia punya interpretation dia. Okay, tapi at last, you dapat jawapan yang sama juga, 1.6. Okay, itu adalah risk ratio. Manakala risk difference, okay, kita tolak je yang kita dah dapat tadi, risk untuk setiap expose dengan non-expose. Okay, 28 tolak 17.4, maknanya 10.6. Kalau dia nak risk difference, you kira macam ni lah. Maknanya A per A plus B tu ditolak dengan C per C plus D. Kalau dia nak risk ratio, you bahagikan. So 1.6, makna dia smokers were likely to develop hypertension. 1.6 likely to develop hypertension as were non-smokers. Makna dia kalau kita bandingkan antara dua risiko tu, dua exposure tu, okay, yang tu lebih tinggi 1.6 berbanding non-smokers untuk develop hypertension. Berbanding yang tadi odd ratio tadi tu, kita dah just nak tahu kita punya interpretation dia, orang yang hypertension ni berisiko orang yang hypertension ni, untuk develop hypertension ni, develop untuk orang yang berisiko, orang yang smokers tu berisiko lebih tinggi, berapa times higher lah. Tapi dia tak bandingkan antara risiko tu. Tapi yang ni kita tahu antara risiko tu dia lebih tinggi 1.6 berbanding yang tak berisiko. Tapi yang tadi dalam case control tu kita nak tahu orang yang berisiko ni untuk mendapat disease tu berapa banyak. Yang ni kita nak bandingkan antara risiko tu.
Kalau untuk risk ratio ni lah. Jadi you all tahu macam mana nak interpret and how to calculate. It's more than enough in this topic. Okay. Yang risk ratio ni kita lebih nak kepada tahu comparison among the risk dia punya. Nama pun risk ratio, risk factors dia. Manakala yang dalam odd ratio tu adalah probability dia untuk mendapat disease tersebut. Okay. Alright, kita buat exercise macam yang tadi. Alright, first kali kita tengok statement. It is found that among the 5,133 male adults in the follow-up study, 1,011 of them had history of exposure of asbestos through inhalation, and 60 of them developed lung cancer with evidence from chest X-ray and lung biopsy. A total of 20 male adults who had no history of exposure to asbestos developed lung cancer. So calculate the incidence rate of lung cancer in the cohort. Okay, macam mana nak kira incidence rate? Paling senang kot. Kan? Maknanya orang yang ada kes berkaitan dengan orang yang berisiko. Betul? Betul ke? Cuba kira berapa? Tak apa kita buat table dululah. Daripada sebenarnya tak payah table pun tak apa. Boleh untuk kira ni. Tapi nanti soalan-soalan yang lain, dia kena bertable juga. So kita masukkan table dulu dengan data yang kita ada. Alright, itu lagi systematic cara dia. Alright, it is found that 5,133 male adults in the follow-up study. Okay, maknanya dia total dia ni adalah 5,133. Total dia. Okay. Alright. 1,11 of them had history of exposure of asbestos. Maknanya exposure to asbestos, yes, kan? Yang mana ni develop lung cancer. Tengok ujung ayat dia. Lung cancer, present exposure 1011. Okay, total dia kat sini lah. Okay. Silap. 1,011 ni yang ada history of asbestos. Betul lah, asbestos. Okay. And then 5 of them develop lung cancer. Maknanya yang lung cancer tu 65. Maknanya ada exposed to asbestos 1011. Daripada 1011 ni 65 develop lung cancer. Maknanya 65 duduk dekat sini lah, present. Okay. Right, a total of 20 male adult who had no history of exposure to asbestos. Tak ada history. Okay, 20 develop lung cancer. Maknanya duduk dekat sini lah, 20. Alright, daripada ni kita boleh dapat dah yang ni. Okay, kita dapat yang ni dengan yang ni juga. Okay, so kira dia ni 85, 4122. Yang ni cara kita nak dapat total ni tolak dengan present lah. Okay. Alright, so lengkap. So calculate the incidence rate of lung cancer. Okay, cuba kira daripada maklumat ni, berapa rate of lung cancer? Incidence rate dia. Anyone? Ada? Tak ada? Hello? 65. 65. Okay, jom kita tengok. Incidence cohort. Nampak ni? Okay, kita tengok ni. Cara dia 85. Okay. Yang develop lung cancer. Nampak? Kena ambil total lah. Okay, so 85 perkan dengan total 5,133. Jadi jawapan dia perkan dengan 1000 population 16.6. Cara dia kira dia macam ni. Ni yang biasa ni, incidence cohort yang kita belajar dulu dekat topik nombor 2. Okay, sebab daripada cohort kita nak tahu incidence, kita panggil incidence cumulative lah. Cohort dia. Okay, 16.6 per 1000 population. Ni kalau kita nak perkan 1000 dah, selalunya kita akan perkan dengan 1000 population lah sebab kita nampak. Maknanya 16 orang daripada 1000 population develop rate of lung cancer. Kalau kita kira tak perkan dengan 1000, dia akan dapat 0.0166. Jadi kita nak interpret 0.0166 per population.
Macam mana? Kan? Interpretation dia per population, per seorang ada 0.0016 orang per satu orang. Tak boleh nak interpret kan? And that's why kita kira-kira ni bukan community incident, sorry. Dalam rate, incidence rate. Cara dia kira new cases berkaitan dengan total population at risk. Okay? At risk So, yang ni adalah 16.6. Okay, kita pergi soalan yang kedua. Calculate the incidence rate of lung cancer among the exposed group sahaja. Okay. Yang tadi dalam cohort ramai-ramai. Yang ni dia nak dalam exposed group sahaja. Maknanya dia, kalau incidence dalam group sahaja, kita tengok kat expose yang ni. Okay, exposure to asbestos. Berapa orang yang kena? Orang yang kena cancer. Okay, maknanya 65 berkaitan dengan 1011. Okay, maknanya pada orang yang expose tu, dia punya incidence rate dia adalah 64.3 per 1000 population. Tahu macam mana dapat 1000 ni? You kali 1000 lah lepas tu. Sebabnya kena kali 1000 untuk dapatkan incidence rate. Bukan cumulative incident sorry. Bukan cumulative incident tapi incidence rate. New cases among the cohort study. So, yang ni specific cohort study. Kita tengok ni. Yang soalan nombor 2 ni adalah among exposed group sahaja. Ni, yang ni yes ni. Maknanya 65 bandingan 1011. Kenapa kena perkan dengan 1000? Or ikutlah nak buat 10,000 or 100,000. Sebab kalau you tak buat macam tu, you akan dapat 0.0643 per population. Dia punya interpretation tu tak tepat. Okay. Maknanya dalam satu orang ada 0.063 orang. Pelik lah kan. Jadi kena buat macam ni baru kita nampak. Dalam 1000 population, dalam 1000 orang tu ada 64 orang yang develop lung cancer. Dalam ni lah, dalam orang yang exposed to asbestos. Okay, calculate the incidence among non-exposed group pula. Okay, tadi kita dah kira exposed, non-exposed berapa? Anyone? Boleh kira? Siapa dapat jawapan? 4.8. 4 per berapa? 4.8 per 1000 population. 4.8 lebih 4.9. Okey lah, betul lah. Maknanya dia, interpretation dia, among daripada non-exposed group, okay, ada 4.9 orang yang develop lung cancer daripada 1000 orang. Okay. Alright. So, dia punya, itulah. Okay. Bila kita fikir incidence, ia adalah developing of new cases. Bila developing new cases, kena ada cohort study. Sebab kita tengok daripada awal, kita follow up dia sampai dia develop cases. Tapi kalau dalam case control, case tu dah ada, kita nak tengok risk dia kan. So, kita tak tahu berapa lama dia baru kena, ataupun ini case lama, case baru. So, dalam cohort study, selalunya kita main dengan istilah incidence lah. Alright, what's the relative risk of having lung cancer between those who were exposed to those who were not exposed? Okay. Apa maksud dia ni? What's the relative risk? RR dia dah beritahu dia ni. Relative risk sama dengan risk ratio lah. Of having lung cancer, okay, between those who were exposed to the one exposed. Maknanya antara dua risk factor ni, berapa banyak yang exposed tu berbanding non exposed, berapa tinggi dia boleh kena lung cancer berbanding non-exposed tu. Okay, cara kira dia tadi adalah A per AB perkan dengan C per C plus D. A per A plus B, A per A plus B perkan C per C plus D. Okay, anyone? Siapa boleh ni? Kira. Ada yang boleh kira tak? Ada dapat jawapan? Okey, 11.2. 13 point. Berapa tadi? 13.212? 13.25. Baik, kenapa lain-lain? Tak apalah. Dia dekat dalam perpuluhan Alright, so cara kira dia, bila you dapat satu tu 64.3, saya memang tak ni lah, tak mana nak kira in detail. Dia akan dapat dengan tu 4.9 untuk yang non-exposed. So, bila buat relative risk dapat 13.12.
Okay, how to interpret dia? Association dia. The adult male who had history of asbestos exposure is having higher risk, 30 times higher, of getting lung cancer than the non-exposed group. Okay, ini cara interpret. Untuk odds ratio dengan untuk risk ratio, kena tahulah cara nak interpret dia. Kalau tak, jawapan you yang dapat tu tak ada makna lah. You akan hilang 2 markah. Mungkin dapat ni je betul tapi you tak dapat ni. Okay, maknanya dalam ni untuk orang yang ada history asbestos ni lebih berisiko untuk mendapatkan lung cancer daripada orang tak expose. Okay, nampak tak dia compare ke antara dua risiko. Kalau yang tadi tu dia nak comparekan probability untuk dia mendapat disease tu berapa high dekat orang yang ada expose lah. Tapi dalam ni dia expose dengan non-expose tu dia bukan nak perkan dengan berapa banyak perkan dengan ni, dia nak tengok berapa high orang risiko dengan orang yang tak berisiko. Dia berbandingkan dua risiko tu pula. Mana kalau case control tu dia nak lebih, dia macam yang ni ke bawah, yang tadi tu ke kanan. Orang yang berisiko ni berapa high untuk dapat disease. Risiko expose berapa high untuk dapat disease. Dia crude lah. Dia punya tu tak berapa detail. Tapi yang ni lagi detail. Dia akan beritahu orang berisiko ni lagi banyak daripada orang non berisiko untuk dapat disease tersebut. Okay. So disebabkan dia lebih daripada ni, if the confidence interval for the above association 11.3 hingga 13.5, okay, how do you further interpret of the association? Dia berduduk dalam ni, show the association is statistically significant. Okay, alright, sebab confidence interval dia duduk dalam lingkungan ni, dan ni pun jawapan yang kita dapat tu pun adalah dalam lingkungan tersebut, dia statistically significant lah. Alright, maknanya dia within the confidence interval. Maknanya dia confidence ni ada range dia. Dan nilai yang kita dapat tu dalam within the confidence interval. Maknanya dia, kita yakinlah benda tu adalah significant. Alright. Okay, so absolute risk, risk difference or attributable risk. Tadi kita ada sentuh sikit. Mana kita tolak antara dua risk. Risk expose yang kita dapat ni, tolak dengan risk unexposed. Kalau kita nak risk ratio, kita perkan kan. Risk exposed perkan dengan risk unexposed. Tapi untuk difference ni atau lagi satu benda yang kita nak lihat adalah absolute risk. Maknanya risk yang memang orang tu berisiko untuk dapat disease ni bukan disebabkan dia expose atau dia tak expose. Okay, so nak cari benda tu, expose tolak non-expose. Okay. Okay, benda ni attributable risk. Okay. Total risk of disease actually due to exposure. Okay. In a group of smokers, how much of the risk of lung cancer due to smoking? By subtracting the background risk from the total risk of disease in the exposed group. Okay, expose, kita tolak dengan expose, kita dapat ni lah, kita panggil attributable risk. Ataupun kita panggil sebagai background risk. The risk of disease regardless whether a person exposed to a factor or not, or risk in unexposed group. Maknanya dia adalah risiko yang lain. Yang lain yang bukan kita kaji ni. Dia risiko yang lain yang menyumbang kepada disease tersebut. Mungkin kita buat cerita pasal smoking, expose dan expose, kita dapat, dan bila kita tolak, kita dapat ni, attributable risk ni. So attributable risk ni dia expose ke kepada smoking, dia non-expose ke kepada smoking, tapi risk ni dua-dua ada dan kemungkinan dia menyumbang kepada disease tersebut. Background risk, yang kita tak tahu apa risk dia. Kita panggil attributable risk. Maknanya kalau attributable risk ni tu tinggi, maknanya ada risiko lain yang menyumbang kepada disease tersebut. Bukannya semata-mata antara dua ni. Dia mungkin kita panggil risiko yang multifactorial. Multifactor. Faktor yang berbagai yang menyumbang kepada disease. Bukan solely depend on one factor sahaja. Okay. Alright. So the use of attributable risk ni, in a few disease, there is a unique non-causal factor. Cause factor yang yang bukan expose dan non-expose. Bagi contoh, nutritional disorder such as scurvy. Okay, all cases of such disease are attributable by definition to one cause. Maknanya dia cause tu sahaja. Dia tak nak cakap ada cause lain lah yang menyumbang. Often the cause are multiple and complex. Macam saya cakap,
Selalunya cost tu dia banyak dan multifactorial. Choosing between alternative actions become necessary for that is limited time, money, energy and expertise. Kalau kita nak kaji pula satu-satu tu, memang makan masa sebab kita nak kena tahu dulu risk factor yang menyumbang dan adakah betul-betul dia ni menyumbang banyak ataupun tidak, signifikan ataupun tidak, ataupun mungkin bila dia bergabung 2-3 faktor baru dia jadi signifikan. Sangat-sangat susah nak mengenal pasti. So attributable risk provides a way of developing the epidemiological base for such decisions. Solid evidence that each of these risk factors is a component of the causal pathway. Understanding of the actions that add up or might be effective in reducing the prevalence of the risk factor and their cost. The reduction in its outcome, okay, attributable risk. Okay, so basically, in general nak cakapnya, okay, untuk suatu disease ni, bila kita buat satu kajian, kita nak tengok satu risk factor. Contohnya tadi, lung cancer dengan smoking. Alright. Bila kita dapat jawapan dan kita dah ada attributable risk, kita tak boleh nak solely kata, kita kena juga kaji risk factor yang lain. Sebab risk factor ni menyumbang kepada background risk ni. Yang kadang-kadang risk factors ni, dia memerlukan satu sama lain untuk menyumbang kepada disease. Bukan dia sahaja yang menyumbang kepada disease tersebut. Okay. Sebagai contoh, lung cancer tadi kan. Mungkin ada genetic causes. Ataupun dia ada history of apa kita panggil asma ke, asma pula. Dia ada COPD, chronic obstructive pulmonary disease, dia smoking juga, ataupun dia ada expose kepada asbestos ke, ataupun dia ada expose kepada smoke. Okay, so banyak faktor-faktor yang lain. Tapi kalau kita nak mengenal pasti, selalunya bila kita buat kajian, kita akan listkan faktor-faktor tersebut, dan kita akan tengok satu-satu dia punya risk factor, and then dia punya relative risk dia, exposure, non-exposure, yes or no, apa-apa semua. And then kita tengok pula antara risk factor ni berapa times higher dia, and yang mana satu, adakah kadang-kadang bila dua faktor ni bergabung dia menyumbang kepada disease, ataupun dia satu sahaja dah boleh menyumbang kepada disease in higher percentage. Alright. Dia sangat-sangat complex and multifactorial. Tapi yang you belajar ni adalah which is the basic concept. You know the what's actually apa yang berlaku di belakangnya, macam mana nak kira. Dan sebenarnya kalau dalam data yang banyak, it is very, takkan nak kira satu-satu pakai tangan kan. Dalam komputer selalu dia dah ada software like such as SPSS. You masuk je data, dia akan kirakan untuk you risk ratio, odds ratio dan sebagainya. But you have to know the what's actually going behind that, how to interpret that. Sebab itulah kita belajar topik ni hari ni. Okay, so kalau keluar soalan untuk exam pun, dia tak adalah macam dalam data yang banyak. Okay, macam contoh macam soalan tadi saja. Alright, mungkin case scenario yang berbeza, ataupun pada data mungkin dah ada yang dah bagi, or you kena cari sendiri, and then you kena kira, calculate, and how to interpret. Okay, that's all. Itu yang saya harapkan daripada kamu semua dalam topik ni. You know what is risk ratio, you know what is relative risk, odds ratio, attributable risk. Okay, macam mana you nak interpret, beza case control dengan cohort study. Okay, and then itu sajalah untuk topik ni. Alright. Okay, so risk factors of current ni contohlah, untuk current, contohnya untuk macam CHD ni ada banyak kan, BP lah, smoking, obesity, bla bla bla. If there is limited resources to tackle all the SH risk factors, what epidemiological information is needed to prioritize? Okay, so attributable risk ni, daripada attributable risk tu kita tahu yang mana satu menyumbang kepada antara banyak-banyak ni, okay, yang menyumbang tinggi kepada disease tersebut. Alright. So dia sebenarnya dia punya kita sekarang kira lalu software sahajalah. Okay, tapi nak bagi tahu kepentingan attributable risk ni, dan macam mana basic cara kiraan yang kita buat tadi itulah. Okay. Alright. Okay, relative risk versus absolute risk. Relative risk yang tadilah risk ratio, rate ratio and odds ratio. Estimate the size of an association between exposure and disease. Used to make comparison between two or more groups. It tells you nothing about an individual chances of disease. Absolute pula, attributable risk and population.
attributable risk, AR, indicates the likely impact of a disease condition on a population. AR used to indicate individual risk of disease in a particular time period, used to indicate the proportion of disease accounted for by a particular factor. So ni lebih kepada kita panggil individual, ini lebih kepada groups lah. Okay, so individual ni, ini secara in general, dalam group tu berapa banyak risk yang menyumbang kepada disease tersebut. Selit ni kita nak tahu yang mana satu yang paling menyumbang. So contohnya bila kita dah tahu daripada lung cancer tu, smoking tu menyumbang kepada risiko yang paling tinggi untuk mendapat disease. So kita boleh treat individually lah. Maknanya kita akan beritahu dekat orang ni, okay, kurangkan smoke apa semua So dia daripada relative ni baru kita dapat absolute ni. Okay. So I think yang ni you just tahu je lah. Mungkin dalam keluar MCQ ke, beza antara relative absolute, yang mana satu ciri-ciri relative, mana satu ciri-ciri absolute. Okay, how to kira dia ke, calculate. Okay. Alright, thank you. So any question? Boleh faham ke? Ada question tak? Anyone? Sir, Aha. kalau perkiraan dinamik biasa saya ambil berapa titik perpuluhan? 2 titik perpuluhan. Tu decimal. Okay. Tapi kalau you buat satu tu, tapi bila you bundakan dengan 2 tu sama, I accept jugalah. Tapi kalau nak save, yang selamat, you buat 2. Kadang-kadang kalau you buat satu tu, kadang dia jadi 7. Tapi bila you 2, rupanya you bundakan jadi 6. Kan nilai dia berbeza dah. So buat 2. Selalu, usually kita akan buat 2 decimal lah. Alright. Okay, lagi? Tak ada, boleh faham Alright, okay. Kalau tak ada,